Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. So hari ini juga nak sambung eh, soalan percubaan negeri Johor. Okey, daerah Johor Baru lah. Okey, kita pergi kepada soalan yang pertama. Okey, satu A hasil tambah sudut itu ialah sentiasa 90 darjah. Okey, berdasarkan pernyataan di atas, namakan sudut tersebut. Okey, so pelajar pelajar tiga sudut lah. Ini basic eh, basic untuk pelajar. Okey, sudut yang pelajar belajar, pelengkap, pelengkap, penggenap mutanab dan konjugat. Okey, so pelajar-pelajar tiga ni lah. So macam mana kita nak hafal dia? Okey, so dekat sini kita ada L eh. L kat sini eh. Pelajar perasan nak L. L ni merupakan sudut 90 lah. 90. So, jawapan dekat sini namakan sudut sentiasa 90 darjah. Eh. Hasil tambah dia 90 darjah. Kita panggil dia sudut pelengkap pelengkap. Okey, kalau yang kedua penggenap ni n. N ni eh, penggenap. N ni macam ni kan. So n ni macam ni ni ialah garis lurus lah. Hasil tambah sudut dia mesti sentiasa 180 darjah. Kalau konjugat O ni konjugat. Okey, O ni ialah sudut sentiasa 360 darjah. So ada tiga ni lah. Ni cara pelajar nak ingat lah pelengkap penggenap konjugat. Okey, settle soalan 1A. Kita pergi kepada soalan B. Dalam rajah 1, PQR PQR STUV Q QTW QTW dengan QUX QUX. Semua ni ialah garis lurus. Okey, berdasarkan rajah 1 nyatakan satu garis rentas lentang. Okey. So, untuk jawab soalan ni pelajar kena faham apa dia satu garis rentas lentang. Garis rentas lentang ni bila ada dua satu dua garis macam ni Ha, katalah cikgu andaikan dua garis macam ni. Okey, cikgu ada satu garis kat sini AB. Ni A, yang ni B. Yang ni cikgu panggil dia garis rentas lentang ni garis rentas lintang okey so kalau dalam soalan macam ni ni kita ada berapa garis ah satu garis ni pun boleh satu garis yang ni pun boleh okey so cikgu tulis satu jawapan jelah q t w q t w boleh kalau dekat sebelah sini pun boleh sebab dia ada dua garis. Kita ada satu garis yang lentang macam ni. Nah, ni kita panggil dia garis lentang rentas. Okey. So, cikgu tulis lagi satu lah. Q, U, X. Ah, boleh dua. Okey, seterusnya. Cari nilai Y. So, untuk cari Y senanglah. Sebab yang ni, garis dia selari. Okey, bila dia selari hasil tambah sudut eh. So garis lari macam ni, hasil tambah sudut dua macam ni. Sudut ni dengan sudut ni ialah 180. So kalau kat sini 110, kat sini of course 7 70. Okey dan y so cikgu cari y sama dengan okey 180 tolak dengan 70 tolak dengan 45. So pelajar akan dapat dekat sini 110 tolak 45 so 60 65. Okey settle soalan macam ni. So satu markah juga eh. Okey kat sini pun satu markah dan sudut pelengkap ni pun satu satu markah. Settle soalan yang pertama. Kita pergi kepada soalan yang kedua. Rajah 2 menunjukkan sebuah bulatan berpusat di O. Nyatakan nama bahagian bulatan berlabel AB. So AB ya, eh. AB garisan yang memotong bulatan yang ni kita panggil dia perentas lah. Okey, so cikgu tulis perentas. Perentas. Apa dia perentas? Garis menyambung. Garis yang menyambung. dua lilitan bulatan eh lilitan bulatan okey so apa-apa saja sambung dua lilitan bulatan macam ni ha, sambung tengah ni pun kita panggil dia perentas juga ataupun pelajar bias familiar dengan a uh, perimeter bukan perimeter ni kita panggil apa diameter eh diameter bulatan diameter dia pun perentas juga apa-apa saja garis yang memotong pada sis, lilitan bulatan. Yang ni kita panggil dia perentas. Perentas. Okey, settle. Seterusnya, menggunakan pi 22 per 7. Okey, hitung luas sektor meja AOB. AOB. So, cikgu nak luas kat sini lah. So, luas bulatan, pelajar boleh rujuk formula. Okey, pi j kuasa 2 eh, untuk luas. So, kalau kat sini dah ada sudut. So, luas sama dengan. Okay, 108 per 360 darab dengan pi. Pi dia dah bagi 22 per 7. Darab dengan jejari. So, jejari dia kat sini 7. 7 kuasa 2. Just pelajar tekan kalkulator saja. Pelajar akan dapat 107.8. Ataupun paling tepat sekali 1074 per 5. Okey, so ni atau eh. So settle untuk soalan ni. Soalan B ni dua markah. Ada formula masuk nilai satu markah. Jawapan akhir satu. Satu markah. Okey. Kita pergi kepada soalan yang ketiga. Okey. Soalan yang ketiga ni soalan garis lurus lah. Rajah 3 di bawah menunjukkan sebuah trapezium. So, kita ada trapezium PQRS yang dilukis pada satu sata kartis. Diberi garis lurus PQ. PQ yang ni lah. Okey, yang ni selari dengan paksi Y. Okey, beres. PS selari dengan paksi X. Diberi PQ 4 unit. PQ ni 4 unit. Okey, so cikgu tulis kat sini 4 lah. 4 unit. SR sama dengan 3 per 2 PQ. SR. SR dekat sebelah sini. Eh. Ni SR. Okey. So, SR sama dengan 3 per 2 PQ. PQ ni 4. PQ ni 4. So, dalam 4 je lah senang. So cikgu potong 2 kali 1, 2 kali 2, 3 kali 2, 6 So tinggi ni ialah 6 Ok, cari persamaan garis lurus QR So kita nak cari garis lurus QR dekat sini So bila nak cari garis lurus Persamaan garis lurus QR Ok, dia start dengan Y sama dengan MX Tambah, tambah C, cari M Lepas tu cari C. Okey, so sekarang ni M garis lurus QR. So QR kat sini eh kita nak cari yang ni. Okey, jom padam yang lain dulu. Okey, first kali cari kecerunan lah. Cari kecerunan garis ni. Okey, so kat sini yang ni X eh. Yang ni Y. So kalau jarak dekat sini, pelajar, jarak dekat sini dah 6. So Y dia kat sini 4 eh. 4 dengan 6, so 10. So, kalau cikgu buat koordinat dekat sini. Koordinat X dia 6, 10. So, koordinat dekat sini pun dah tahu. Okey, biasanya kalau kita nak cari kecerunan pelajar, M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Okey. Cara paling mudah, eh, biasanya ada setengah cikgu, dia minta pelajar tulis macam ni. 6, 10 dengan dapat 8 supaya dia tak tertukar. So andaikan yang ni x2 y2. So y2 dia berapa? 10. 10 tolak dengan 8 bahagi dengan 6 tolak dengan 4. So dekat sini dapat 2 per 2. So 1 lah. Okey, so kecerunan dia 1. Masuk 1 kat sini. So, Y sama dengan 1 X tambah C. Satu cikgu tak tulis lah. Okey, cari C dulu. So, ambil mana-mana koordinat yang ada. Ambil yang ni senang. Sebab dia dah ada dah. Takut kita baca kat sini salah. So, X dia, Y dia 8. X dia 4. C yang ni buat pergi sebelah. So, 8 tolak 4 dapat 4. Okey, so kita tulis balik persamaan dia. Y sama dengan X tambah Empat. So, settle untuk soalan ni. Biasanya cari kecerunan satu markah. Cari C satu markah. Masuk dalam samaan satu, satu markah. So, tiga, tiga markah. Okey, settle. Soalan yang ketiga. Cikgu pergi kepada soalan yang keempat. Soalan 4 tentukan sama ada penyataan berikut benar atau atau palsu. Okey kita tengok 47 ialah kuasa dua sempurna. So yang ni palsulah. Okey apa maksud kuasa dua sempurna pelajar? 1 kuasa 2 1 2 kuasa 2 4 3 kuasa 2 9 4 kuasa 2 16 Ni semua ni ialah nombor kuasa 2 sempurna. So tak termasuk 47 lah. Ha so lepas 16 kita ada 25, 36, 49, ha, okey. Seterusnya soalan yang kedua. Tulis penafian bagi pernyataan di bawah. So kita nak nafikan statement dekat sini. Okey statement dia semua poligon mempunyai sisi sama panjang. So bila kita nak nafikan dia Okey, so kita tambah perkataan bukan lah. Bukan semua eh. Kita nak nafikan dia. Bukan semua. Poligon mempunyai okay, sisi yang sama panjang. Sama panjang. Okey, settle soalan ni satu markah. So, yang tadi satu markah, dua markah. Okey, seterusnya, kita tengok okay, soalan B. Tulis premis dua melengkapkan hujah berikut. Okey, hujah ada tiga bentuk pelajar. So, kalau ada perkataan semua, ni hujah bentuk satu lah. Hujah bentuk satu, cikgu tulis. Bentuk satu. Semua, A ialah B. Okey, C ialah A, C ialah B. Ini bentuk dia lah. So kita tengok semua pentagon sekata, okey, mempunyai lima sisi yang sama panjang. Okey, so yang ni A, yang ni ialah B lah. Okey, so kita tengok dekat sini. PQRST ni ialah C. C ialah B. Ni kan C ialah B. Nampak tak kat sini C ialah B. So jawapan awak mesti C ialah A. C maksudnya P Q R S T ialah pentagon sekata. Pentagon sekata. Okey, so kalau pelajar hafal tiga bentuk ni senang eh. Bentuk dua, bentuk tiga. So, ada dalam video cikgu lah. Ada dalam video cikgu. Okey, settle. Seterusnya, soalan B2. Okey, tuliskan akas bagi implikasi berikut. Ni implikasi ya, eh, jika P maka Q. So, kalau soalan macam ni, pelajar biasakan guna I ni ya. Eh. I ask. So buat anak panah sonsangan ambil daripada implikasi kontrapositif, ambil daripada akas. Ni jika P maka maka Q. Ni soalan dia lah. Ni soalan dia ni. Okey kalau akas jika Q maka P. Okey so kalau cikgu jawab terus jika X tolak 2 sama dengan 5 maka Okay, X sama dengan 7. So, 1, 1 markah. Senang. Okay, kalau uh, untuk I ni, kalau songsangan ambil daripada implikasi. Jika bukan P lah. Jika bukan P, maka bukan Q. Q. Kontrapositif ambil daripada akar. Jika bukan Q, maka bukan maka bukan P. Pelajar take note yang ni. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kelima. Okey, soalan yang kelima ni soalan set lah. Okey, daripada bancian dalam kalangan 150 orang murid. Okey, didapati 49 pelajar mempunyai peranti telefon bimbit. So, 94 ada telefon bimbit. Okey, kalau cikgu nak not dulu pun boleh ya. Eh? 94. Okey, dia ada B. 63 pelajar. Okey, ada komputer. 63 ada komputer. Okey, dan 51 pelajar ada tablet. Tablet. Okey, 13 pelajar mempunyai peranti telefon dan tablet sahaja. Empat pelajar mempunyai peranti komputer riba dan tablet sahaja. Lapan pelajar mempunyai peranti telefon bimbit dan komputer riba sahaja. Sepuluh pelajar mempunyai peranti tablet sahaja. Okey, kita nak lengkapkan gambar rajah van. Okey, first sekali kita tengok soalan dekat sini. Eh. Okey, point dia yang pertama tadi cikgu dah catatkan. Okey, yang kedua kita tengok kat sini. 13 pelajar mempunyai peranti telefon bimbit dan tablet sahaja. Maksudnya, telefon dan tablet sahaja, kita ada 13 pelajar. Cikgu suka jawab yang sahaja dulu. Eh, yang sahaja dulu. Okey, 13. Okey, 4 pelajar mempunyai peranti komputer. Okey komputer riba dan tablet sahaja. Empat pelajar eh. Sebab dia ada perkataan sahaja ni. So, empat pelajar komputer dan tablet sahaja. Lapan pelajar mempunyai peranti telefon bimbit dan komputer riba sahaja. Okey, lapan pelajar dekat sini. Dan sepuluh orang pelajar mempunyai peranti tablet sahaja. Okey, so... 10 dekat sini eh tablet sahaja okey settle untuk maklumat ni kita nak completekan dia okey soalan dia dekat sini lengkapkan gambar rajah van so sekarang ni kita kena tahu eh okey kita check dulu yang pertama sekali untuk T ni T ni ialah tablet okey so tablet ni berapa orang 51 orang So, mesti kita tahu dekat sini. Jadi, kita just tekan calculator je lah. Okay, so 51. Tolak dengan 10. Tolak dengan 13. Tolak dengan 4. So, kita ada balance 24. So, 24 dekat sini. Ha, ni 24. Senang. Okay, settle untuk yang ni. Seterusnya kita tengok B. Telefon bimbit. Okey, B dekat sini kita ada 94. So, kita tolaklah nombor yang ada dekat sini. 94. Okey, tolak dengan 13. Tolak dengan 24. Tolak dengan 8. So, pelajar akan dapat 49. So, kat sini 49 eh. Okey, dan komputer ni 63 senanglah 63 63 kita tolak yang ada kat sini. Tolak dengan 8. Tolak dengan 24. Tolak dengan 4. So, kita akan dapat 20. 27. Okey. So, belum settle lagi. Eh. Jumlah pelajar 150 orang. Eh. Jadi, kita tambah dulu semua sekali. Dalam ni ada berapa? 49 tambah 13 tambah 24 tambah 8 tambah dengan 27 tambah dengan 4 lagi tambah dengan 10. So total semua 135. Jumlah pelajar ialah 150. So balance dekat luar ni ialah 15. So, balance dekat luar kena tulis eh. 15. Okay, so settle untuk gambar rajah van. Okay, seterusnya hitung bilangan pelajar yang tidak mempunyai ketiga-tiga peranti. So, yang ni yang tak ada ketiga-tiga ni 15 orang lah. 15 pelajar. Okay. Okay, dan yang terakhir sekali berdasarkan jawapan dekat 5B1 nyatakan peranti diwakili oleh okay, B bersilang dengan K. So, cikgu buat satu-satu. Eh. B bersilang dengan dengan K. Sebab ada bracket, kita selesai dulu. Mana B, so yang ni B. Mana K, so yang ni K. So, yang bersilang 24 tambah dengan 8. So, kita akan dapat 32. Tiga puluh dua. Okey, bersilang dengan T'. prime. Okey, ke dalam bentuk nombor dekat sini. So, yang bersilang ni, cikgu tulis dulu, yang bersilang ni ialah lapan dan dua puluh empat. Okey. Bersilang dengan T'. prime. Selain daripada T. Selain daripada T, kita ada empat sembilan, kita ada lapan, kita ada dua puluh tujuh. Kita ada 15. So, yang bersilang ni nombor yang sama. So, ada tak nombor yang sama? Ada, 8. So, jawapan cikgu dekat sini 8 eh. Okay, so. Settle untuk soalan yang kelima. Okay, pelajar jangan lupa. Uh, like, komen dan subscribe. Dan boleh follow cikgu lah.